Operasi Kompleks Bersepadu Pengerang PIC disasar menyumbang 10 hingga 15% kepada Perolehan Petronas Chemicals Group Berhad PCG bagi tahun kewangan berakhir 31 Disember 2022. Pengerusinya Datuk Mat Arif Mahmud memaklumkan kumpulan itu akan meningkatkan operasi PIC kepada kapasiti penuh tahun depan dan menambah pengeluaran sebanyak 1.8 juta tan bahan kimia kepada portfolio syarikat. Jelasnya, kompleks berkenaan akan memulakan operasinya pada separuh kedua tahun ini. Typically, when we start a complex, we will not be running it in full capacity. So, I think this year for the chemical plant, at max, I think if you start on the plan, will be probably less than 1 million ton. I think it's only about 0.7 million ton. So, depending on the revenue of 0.7 million ton, that will be anticipated revenue coming from Pengerang. So, it will not be significant as far as 2021. Beliau berkata demikian pada sidang media mesyuarat agung tahunan ke-23 PCG secara dalam talian. Tambahnya, syarikat akan meneruskan kecermelangan operasi, komersial, pengoptimanan kos dan meneroka peluang pertumbuhan bagi 2021. Tahun lalu, PCG mencatatkan keuntungan selepas cukai sebanyak RM1.6 bilion dengan pengisytiharan dividen sebanyak 12 sen.